Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi KPPK serta Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI diteruskan sebagai dua kepimpinan berbeza sehingga pilihan raya umum PRU akan datang. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2 Dr. Nik Mohamad Zawawi Saleh berkata, tidak ada sebarang perubahan struktur kabinet dilakukan setakat ini. Katanya tiada keperluan untuk kedua-dua kementerian itu digabungkan buat masa sekarang kerana masing-masing mempunyai tugas sendiri untuk pembangunan bidang kerja yang dipertanggungjawab bagi setiap kementerian. Beliau kata dalam sidang media selepas menghadiri program MAFI Prihatin yang turut menyampaikan sumbangan bekalan makanan haiwan di Pejabat Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Makanan MAKIS.